Pendaftaran vaksin COVID-19 menerusi aplikasi MySejahtera dibuka bermula 24 Februari lepas dan merupakan antara 5 kaedah pendaftaran untuk orang ramai mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 dalam negara. Selain MySejahtera, satu lagi kaedah secara dalam talian ialah melalui laman sesawang khas www.vaksincovid.gov.my. Bagi pendaftaran secara manual, orang ramai boleh menghubungi talian hotline yang akan dimaklumkan kemudian hadir di fasiliti klinik kesihatan awam dan swasta atau menerusi program bantuan bagi penduduk di kawasan luar bandar dan pedalaman.